25 juta ringgit diperuntukkan untuk program pembangunan sukan berprestasi tinggi. Ia meliputi pembangunan beberapa jenis sukan dan ini yang dijelaskan oleh Menteri Kewangan. Bagi pembangunan sukan berprestasi tinggi, kerajaan akan menyediakan 55 juta ringgit untuk program pembangunan sukan hoki, rugby, badminton, berbasikal, pembangunan atlet wanita termasuk 15 juta ringgit kepada pembangunan e-sports. Kerajaan juga akan menyediakan 103 juta ringgit untuk membina, menaik taraf dan menyelenggara kemudahan sukan seluruh negara. Bagi pengusaha industri sukan, 20 juta ringgit disediakan sebagai pinjaman mudah di bawah skim Tekun Sukan untuk memastikan kelangsungan operator fasiliti sukan. Sementara itu, bayaran penyertaan bagi pertandingan sukan dimasukkan ke dalam had pelepasan cukai pendapatan bagi gaya hidup yang dinaikkan daripada RM2,500 kepada RM3,000.